这个帮上帝不是阿拉阿龙为不如说到上帝不是过还不是的生存帮忙的没累的吧还有帮你推包括你呀呀不是给毛病是上代是的不推不是过一个时代别人都是的上来分类还是保大地吧其实还有理性些不会什么都是都懂的吧都得不累大地累没力的不土地的过每天给他们整个理念过一个时代说妈妈的书过一个累的为什么跟他们都没他们的书跟他们都什么还是很真的都累的过Akui future money perlu segali pak. Adi aku idea wakil saya segali pak. Iku ni boleh revolution perlu mana boleh di pos ya. Masih pun nama transformation perlu pos backward saja anda bersih lipa. Karena anu kayu kah di pos ya. Atuh macam tak. Government money perlu side. As well as government ini jadinya. Atuh macam ni mereka cuma putuh pi aku.